أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua, sihat? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, limpah inayah, hidayah, pertolongan Allah Ta'ala kurniakan buat kita malam ini. Sekali lagi kita bertemu dalam dewan ini untuk sama-sama kita memantapkan jati diri kita menjadi hamba Allah Azza wa Jalla dengan jalan kita duduk di atas jalan menuntut ilmu. Mudah-mudahan kesungguhan kesanggupan ini Allah Ta'ala kurniakan kepada kita Jannatul Firdausil A'la. Amin ya Rabbal Alamin. Taib, tanpa kita buang masa, semacam biasa kita akan terus kepada buku tajwid kita sebelum kita membacakan Al-Quranul Karim. Hari ini kita menyambung pada muka surat 40, yang mana kita masuk kepada contoh-contoh ikhfa, nun sukun dan juga tanwin, yang mana pada perjumpaan yang lepas kita hanya dapat sentuh beberapa contoh sahaja. Baik, jadinya kita kena ingat ikhfa ini bermaksud sembunyi. Yang hendak disembunyikan adalah bunyi huruf nun. Jadi huruf nun ini tak boleh langsung berbunyi jelas dan juga nyata. Kalau bunyi je an, memang itu bunyi izhar, maka dia terpaksa statik di tempatnya. Begitulah yang dinamakan sembunyi. Sekarang kita tengok nun sukun bertemu dengan huruf sad dalam satu kalimah dan juga dua kalimah dan dalam keadaan tanwin. Kita sebut bersama-sama. Ansitu. Dan dia nak masuk dalam sad, huruf sad ni kita kena tebal lah kan. So dengungnya pun tebal. Ansitu. Ansaddukum birihin sarsar. Masuk kepada huruf zal. A'anzartahum wa min dzurriyyati basitun dzira'ih wal untha. Kalau kita baca wal untha, salah lah. Sebab apa? Nun tu bunyi terlalu jelas. So dia kena statik lidah, baru lidah kita ke depan dan kita gigit. Wal untha faman thaqulat. So yang salahnya kalau kita langgar faman thaqulat, salah. So lidah kena statik je, jangan pergi mana-mana. Faman thaqulat qawlan thaqila. Ingat, kalau nun mati dan juga tanwin bertemu huruf kaf dan juga qaf, maka dia akan berubah menjadi ng. So cara masuk dia munkirun. So dia jadi mung, mung. Dia tak jadi mun saja, munkirun, tak betul. Dia kena masuk mung. Sebab kaf keluar kat mana? Kan hujung ni pangkal lidah, kita sebut huruf qaf. Kok depan sikit je jadi huruf munkirun. Walakin kanu asyaratun kamilah. So dia tak bunyi asyaratun ka, tak betul. Tunka tak. Sebab kaf bukan keluar dekat depan, kaf keluar dekat belakang lidah ni. Asyaratun kamilah. Anjaitana. Okey, huruf jim tak ada kena mengena dengan bibir, so tak perlu jai tak nak. Anjaitana.
أن جاءه الأعمى بخلق جديد. Masuk huruf shin. Nushizuha. Baik, saya nampak ada bibir yang ke depan. Jangan. Nushizuha. Sebab dia tak ada kena-mengena dengan bibir. Bukan nushi. Tak nak. Shi. Nushizuha. InsyaAllah. Abdan syakura. Sekali lagi kita jadikan NG sebab dia bertemu dengan huruf qaf. Wala yunqas min qitmir. Ummatun qa'imah. So dia tak bunyi tun, dia bunyi tung. Ingat, bulatkan, siapa ada pensel, bulatkan kaf dengan qaf, kemudian tulis dekat dia jadi NG. Sebab kadang-kadang nanti kita lupa. Taib, huruf sin. Fayansakh. Wala in sa'altahum bi'ijlin samin. Indallah an dinikum kaukabun durri. Masuk huruf ta. Biqintar. Fa'in tibna lakum birihin tayyibah. Huruf zai. Munzalin. Man zakkaha. Surah tak boleh bunyi man, dia bunyi ma zakkaha. Nafsan zakiyah. Huruf fa sebelah dia. Li anfusikum kun fayakun. So ingat nun mati dan tanwin bertemu fa, gigi arnab duduk atas bibir, bawah kun fayakun. Azbun furat. Kalau tak letak gigi dekat atas bibir dia akan jadi azbun. Jangan azbun. Azbun furat. Yantazir. Walan taf'alu. Hayyatun tas'a. Kalau kita tengok tadi walan taf'alu, kalau kita langgar dari langit dia akan jadi walan. Dia tak boleh. So lidah statik, baru langgar belakang gigi arnab bahagian atas. Walan ta. Sebut. So kalau kita langgar dari langit, walan ta. Tak betul. Wala taf'alu. Barakallahu fiik. Bawah dia dad mandud. Illa min dhari'. Azaban dhi'fa. Fanzuri. Walakin dhanantum quran zahirah. Baik, jadi huruf-huruf ikhfa ada berapa semua? Ada 15. Yang mana kalau kita tengok huruf ikhfa ni ataupun hukum ikhfa ni dia boleh berlaku dalam satu kalimah, dua kalimah dan juga tanwin. Dan kalau kita perasan atas nun ada tanda sukun ataupun tak ada?
Tak ada. Bila tak ada, kita kena kenalah dengung. So ikhfa itu maksud dia sembunyi, dan kita kena simpan dalam kepala kita. Kalau lidah kita langgar di langit, confirm jadi izhar. So lidah kena statik. Kebanyakan huruf kena statik, dan ada 2-3 huruf. Macam huruf apa tadi? Kaf, qaf dan juga fa. So ada tempat lain nak kena buat kerja. Macam huruf fa, gigi arnab kena duduk atas bibir bawah. Kalau kaf dengan qaf, kena bunyi ng. Mang kana, kan dia lebih kurang gitu lah. Min qabl, tak boleh baca min qabl, salah. Okey. Jadi kita tengok latihan ikhfa nun sukun dan tanwin ini tak ada masalah. Yang ni cuma dia bagi tahu tadi cara sebut dia. Buka muka surat 42. Buka muka surat 42 semua. Berikut jadual bagi keterangan jumlah hukum bacaan nun dan juga nun sukun dan juga tanwin. Baik, hukum nun sukun dan juga tanwin, kalau dia bertemu 6 huruf halqiyah, maka jadilah dia hukumnya izhar halqi. Yang kita kata batang tekak kita keluar 6 huruf. Kemudian kalau nun tanwin, nun dan juga tanwin bertemu dengan 4 huruf idgham ma'al ghunnah, kita kena baca dengan secara dengung. Okey. Idgham ma'al ghunnah dipanggil juga idgham apa? Naqis. Ada dalam buku tu. Tengok kat dalam tu. Dia tulis idgham naqis. Kenapa nama dia naqis? Tak sempurna. Sebab bunyi nun tadi sebahagiannya masih lagi ada bunyi. Bila kita sebut may ya'mal macam dulu, kita sebut may ya'mal, kan bunyi nun tu masih ada lagi kan? So bunyi nun tu masih ada lagi. May. Tengok sebelah dia idgham bila gunnah, ada berapa huruf? Ra dengan lam. Dan dia dipanggil sebagai idgham apa? Idgham kamil sebab sempurna. Kalau kita sebut mir rabbikum, bunyi tak huruf nun? Dia bunyi apa? Ra terus. So nun tu wajib ada dalam tulisan. Tapi saat dibaca seolah-olah nun tu tak wujud. Mir, M-I-R terus. Dia tak ada M-N, M-I-N-R. Bukan minr, salah. Mir rabbikum. Sebab tu dia dipanggil masuk dalam keadaan sempur. So sebab tu sempurna tu kamil. Bismillah. Kan? Subhanallah. Sahih. Subhanallah. Habis kenapa Imam Ibnul Jazari, Imam Syatibi semua duk susun ilmu tajwid? Kan? Supaya kita baca Quran bersistem. Kan? Dan mereka meletakkan disiplinnya. Kat mana nak kena panjang, kat mana nak kena pendek. Walaupun panjang pendek ini hakikatnya tak mengubah makna pun. Tapi mereka meletakkan supaya kita menghayati, memudahkan cara, membezakan hak mana kena panjang, hak mana kena pendek. Jadi kalau tak setuju sekalipun, jangan sampai kata tak perlu. Tak perlu baca, tak perlu tajwid, tak betul. Kan? Jadi satu sebabnya Allah Ta'ala suruh kita baca Quran dengan tartil ni supaya dia membekas dalam hati. Cuba kita baca laju je semua. Ternyata yang kita akan dapat hanya khatam. Kita akan dapat khatam sahaja. Dia tak membekas dalam hati. Tapi bila kita baca Quran dengan tajwid, anak-anak kita datang, saban minggu kita belajar daripada awal ejaan huruf sampai hari ni dah khatam bab ikhfa. Apa yang kita rasa? Kita rasa lebih firm nak baca Quran, betul tak? Pasal kita dah jumpa idgham mana satu, ikhfa mana satu, izhar mana satu. Tapi tiba-tiba bila ada orang kata tak perlu, seolah-olah dia menyanggahi lah ilmu zaman berzaman ni. Yang mana saya rasa majoriti tak ada yang menolak rasanya tentang pelajaran tajwid. Allah Ta'ala alam. Kita pun tak tahulah. Bukanlah tak tahulah maksudnya apa. Sebahagian orang kadang-kadang pandang remeh bab ni. Dan mereka anggarkan asal boleh baca, sudahlah.
Subhanallah. Jadi berapa ramai orang yang baca Quran, kadang-kadang atas kapasiti itu menyebabkan dia langsung pandang remeh pada Al-Quran Al-Karim, pada ilmu tajwid. Allah Ta'ala alam. Jadi kita teruskan. Ke ada rasa sia-sia belajar macam ni? Ha? Tak ada kot. Malah kita rasa lebih happy sebab dapat baca Quran dengan tajwid. Baik, kalau lah kata baca Quran tak mau dengan tajwid, lepas tu nak belajar apa lagi? Ha? Confirm dah baca kitab tak ada tajwid. Kemuliaan Al-Quran bila baca dengan tajwid berbeza. Sebab tu saya pun ada kenalan. Di zaman saya duduk di Arab Saudi, di dalam Universiti Islam Madinah dahulu, kelas saya ada 40 orang. Nak-nak saya kuliah lughah. 38 orang Arab, 2 orang luar. Salah seorang di kita. Tapi ternyata bila syekh kami suruh setiap orang Arab baca, mereka baca tak ubah seperti baca surat khabar. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim ghishawa madzhabun azim. Kita nak baca macam tu ke? Ha? Kalau kita tengok ada imam yang baca macam tu dalam solat, terkenal sebagai Habib itu, Habib ni, kita sanggah. Tapi bila kita sendiri nak belajar Al-Quranul Karim, kita pula tak sokong dah. Macam mana kalau kita punya bacaan jadi macam Habib tu? Nak baca macam Sudais pun kena belajar asas. Kan? Menang kat lagu tajwid terabur tak guna. Allah. Pelan-pelan insya-Allah. Hatta ilmu taranum sekali pun ada pertikaian, ada yang kata haram. Sebab depa berhenti atas lagu. Ramai berhenti atas lagu tapi tak berhenti pada maqam yang betul. Kan? Jadi nak kena perhalusi lah. Bukan salah baca Quran ini berlagu. Tapi yang utamanya baca dengan tajwid. Imam ataupun Sayyidina Ali kata apa, bacaan Al-Quran secara tartil itu, selain kamu reti tempat mana patut berhenti, tempat mana patut kamu mula, tapi yang dianggap tartil juga membaca dengan bertajwid. Membaca dengan bertajwid. Jadi bacalah Quran dengan tajwid. Sebab bila kita baca Quran dengan bertajwid, makin hina ke makin mulia itu? Makin mulia insya-Allah. Jadi bila baca Quran tak mau pakai tajwid, dekat mana mulianya? InsyaAllah pelan-pelan lah. Tapi setiap orang ada pendapat masing-masing lah. Nak isu ni ya, sedang diperkatakan takalluf tak takalluf dan semacamnya. Tak apa, kita belajar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hadiahkan kepada kita. Dan kita kena ingat, pelajaran kita ni tak lain dan tak bukan nak menyahut seruan Nabi. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kalian orang yang belajar kemudian mengajarkan Al-Quran itu kembali. Jadi kita berharap dengan ilmu yang kita dapat ni, tak payah pergi jauh-jauh, tak payah nak buka kelas, tak payah nak buka institut Al-Quran, tak. Ni, masing-masing nak menikah, masing-masing ada anak. Kita nak jadi wa'allamah yang mengajarkan pula pada anak masing-masing. Tak payah buka kelas jauh-jauh. Kadang-kadang dalam family kita sendiri pun, Alhamdulillah tak kena lagi. Sebab tu kita mai sini ni. Pasal kita nak dengar hak-hak dekat saudara mara, adik-beradik, mak. Malah saya yakin zaman ayah saya, mak saya masih hidup pun, di kalangan mereka masih bergantung Yasin, Y-A-S-I-I-I-I-N. Kenapa jadi macam tu? Pasal ada panjang dan pendeknya. Betul tak? Y-A-A, Yasin. Ada orang baca lagu tu, betul tak? Ada orang tak boleh baca alif, ba, ta, sa. Dan mereka bergantung pada Y-A-A-S-I-I-I-N. Jadi kita ni dah dapat belajar bahasa Arab sikit, kenal huruf. Yang kita nak jadi hamba Allah terbaik, ajar kepada yang dekat-dekat dengan kita ni. Allah Ta'ala alam. Baik, sambung. Baik, nun mati dan juga tanwin tatkala bertemu dengan huruf ba, maka keluarlah hukumnya apa? Iqlab. Iqlab maksudnya apa? Menukar. Iqlab maksud tukar, dua harakat. Iqlab maksudnya menukar. Daripada huruf nun menjadi huruf mim. Yang terakhir, kalau nun mati dan juga sukun dan juga tanwin bertemu dengan 15 huruf yang kita dah sebutkan contohnya pada malam ini, akan terbitlah satu hukum yang namanya ikhfa haqiqi. Dalam kelima-lima hukum ni, keempat-empat hukum ni, siapa yang tak perlu dengung? Izhar. Selain daripada izhar, kena dengung. Izhar mutlak, contoh dia apa? Izhar mutlak. Syahih. Selak. Izhar mutlak. Yang kita sebut tadi tak payah dengung tadi, izhar hakiki. Izhar mutlak.
Bila dia berlaku, nak cari kat mana tu? Kena cari dalam bab idgham ma'al ghunnah. So, kalau nun bertemu waw dalam satu kalimah, nun bertemu ya dalam satu kalimah, maka jadilah dia izhar mutlaq. Cara sebut dia ad-dunya. Sebut. Boleh tak saya baca ad-dunya, bunyan? So, yang betul macam mana? Bunyan, sinwan. Sebut. Qinwan. Dia tak jadi qiwan, siwan. Tak boleh. Sebab apa? Sebab nun bertemu waw dalam satu kalimah. Baik, jadi insya-Allah perjumpaan akan datang kita masuk kepada wajibul ghunnah, nun bersabdu dan juga mim bersabdu. Jom kita baca Al-Quran Al-Karim 825 dah. Sampai yang usah apa saya? 65 lagi. Ayat 121 wa idh ghadauta. Baik. Jom pantas. Bacalah Al-Quran dengan hati, jangan baca dengan nafsu. Tenang-tenang dalam pembacaan dan sebutan. Surah Ali Imran juzuk keempat, muka surat 65, ayat bawah sekali. 121. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wallahu sami'un alim. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum azillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Baik, orang pertama baca ayat 121 122, orang kedua baca ayat 122 dan 123. Baik, Syekh Syam, fadal. Mu bawah. Wa 'alallah. Okay, bacaan hadar, bacaan laju, bagus. Cuma kalau boleh konsisten pada dengung. Sebab tadi ada 2, ada 3. Minkum an tafshala. So biar semua 3 cantik. Hammat panjang tak? So kalau kat sini tadi akak baca 2 dah, tak apa dah. Tapi masuk kat minkum jadi 3 pula. Lepas tu an jadi 2 balik. Tak apa, laju okey. Tapi yang penting nak jaga lagu biar semua 3, biar semua 2. Okey, insya-Allah. Baik, ramai-ramai baca daripada wa idh ghadauta sampai habis. 1 2 3. Wa idh ghadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wallahu sami'un alim. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun.
Barakallahu fikum. Saya baca surah dan kita tadabbur dengan masa yang berbaki. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Idh hammat طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة fattaqullaha la'allakum tashkurun. Baik, pada perjumpaan yang lalu kita tak sempat tadabbur pada ayat yang ke 119 dan 120. Baik, kita ambil sedikit manfaat daripada ayat-ayat yang kita tertinggal. Sesungguhnya pada ayat 118 Allah Azza wa Jalla mengajar kepada kita saat memilih teman, jangan menjadikan orang-orang non-muslim sebagai teman karib. Tapi kod mana pun Allah Azza wa Jalla tahu. Terkadang kita lebih mempercayai orang-orang kafir lebih daripada orang-orang mukmin. Maka ayat 119 menjelaskan, ha antum, itulah kalian, kata Allah Ta'ala. Begitulah kalian. Tuhibbunahum, ulai tuhibbunahum, pada mereka kalian jatuh cinta, pada mereka kalian percaya, pada mereka kalian sayang. Tapi wala yuhibbunakum, depa pula tak suka pada kalian. Banyaknya non-muslim dengan kita hanya bermuka-muka. Kita akan bantu umat Islam, kita akan bantu kalian sampai berjaya, at last kita ditindas. Betul tak itu yang berlaku dekat negara kita sekali pun? Tak terlepas. Dan ini Allah Ta'ala dah sebut dalam Quran. Wa tu'minuna bil kitabi kullih, dan kamu telah pun beriman kepada semua kitab. Dan semua kitab suruh kita bersahabat dengan orang bertakwa, suruh kita bersahabat dengan orang mukmin. Tapi kita tetap juga percaya lebih kepada orang non-muslim. Wa idza laqukum qalu amanna, apabila mereka bertemu kamu, mereka akan sebut kami beriman. Ini ciri-ciri orang munafik. Wa idza khalau addu alaikumul anamila minal ghaiz, dan apabila mereka menyendiri, mereka menggigit hujung jari kerana marah sangat dengan kamu. Geram. Depan kita, saya beriman, kita sahabat, kita tolong-menolong satu sama lain. Tapi kita belah saja, dia pergi gigit jari. Sebab bengang dan juga marah. Qul mutu bi ghaizikum, Allah Ta'ala kata, sebutkanlah kepada mereka, pergi matilah dengan kemarahan kamu. Ni bahasa Allah Ta'ala. Qul mutu, matilah kalian dengan kemarahan kalian. Innallaha alimun bidzatis sudur, Allah Ta'ala Maha mengetahui apa yang terdapat dalam hati. Ciri-ciri munafik sekali lagi Allah Ta'ala sebut, ataupun non-muslim, in tamsaskum hasanatun tasu'hum, kalau kalian mendapatkan sebuah kebaikan, mereka akan murka dan marah. Mereka bengang saat kita mendapat kebaikan. Wa in tusibkum sayyi'atu yafrahu biha, saat kalian tertimpa musibah, mereka happy. Itulah. Kan kami kata tak usah pergi perang, kalian pergi juga perang. Subhanallah. Tapi saat Allah Ta'ala suruh mereka perang, mereka nak pergi tak? Tak. Sebab tu kalau kita baca surah Taubah, satu surah Taubah tu cerita pasal orang munafik, yang mana mereka ni tak putus-putus minta kepada Allah, kepada Nabi, suruhlah Allah bawa turun satu surah tentang peperangan. Makanya bila telah turun surah tentang peperangan, mereka pergi tak perang? Macam-macam alasan. Sebab tu mereka kata, tok sapi tengok, pi kan dah sakit, pi kan dah meninggal, ada yang wafat. So mereka macam-macam alasan. Menunjukkan dekat sini, kalau kita tertimpa musibah, mereka seronok. Tapi kalau kita dapat nikmat, mereka marah, bengang. Macam mana mereka boleh? Maka Tuhan kata, wa in tasbiru wa tattaqu, jika kalian masih terus bersabar dan bertakwa, la yadurrukum kaiduhum syai'a, tipu daya mereka sedikit pun tak akan menyusahkan kalian. Innallaha bima ya'maluna muhit, sesungguhnya Allah Ta'ala sangat luas mengetahui atas apa yang mereka lakukan. Sangat luas ilmu Allah atas apa yang mereka lakukan. Ayat yang kita baca pada malam ini, wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Kata Allah Ta'ala, dan ingatlah ketika engkau wahai Muhammad bertolak pada pagi hari meninggalkan keluargamu untuk mengatur orang-orang beriman pada medan pertempuran.
Wallahu sami'un alim. Allah Ta'ala maha mendengar lagi maha mengetahui. Peristiwa ini terjadi pada perang Uhud yang menurut ahli sejarah terjadi pada tahun ketiga Hijrah. So ayat ini Allah Ta'ala nyatakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak kala pagi-pagi lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kumpulkan umat Islam untuk pergi ke medan Uhud. Pagi. Sebab tu ada kisah, pernah dengar tak seorang sahabat bernama Hanzalah? Hanzalah wafat bila? Dalam peperangan Uhud. Yang mana para sahabat radhiyallahu anhum tak kala pergi kepada Hanzalah, apa yang berlaku? Mereka dapati jenazah Hanzalah berada dalam keadaan basah lencun. Basah lencun. So para sahabat pakat terkejut. Semua tanya dekat Nabi SAW. Dan ikhlas setelah mereka tahu berita sebenar, rupa-rupanya Hanzalah tak sempat nak mandi junub. Tak sempat mandi wajib. Sebab selepas selesai dia bersama dengan isterinya, telah sampai perintah untuk berperang. Menunjukkan sahabat punya gairah nak pergi berperang ni sampai tak ada nak mandi. Last bila sahabat-sahabat pergi pegang basah, semua refer dekat Nabi dan Nabi bagi tahu apa yang berlaku. Para malaikat yang telah memandikan jenazah siapa? Hanzalah. Subhanallah. Baik. Jadinya Allah Ta'ala kata, ingatlah ketika engkau wahai Muhammad bertolak pada pagi hari meninggalkan keluargamu untuk mengatur orang-orang beriman pada medan pertempuran. Allah maha mendengar, Allah maha mengetahui. Time ni kan orang-orang kafir, orang-orang munafik, Abdullah bin Ubay, apa kata dia? Ya Rasulullah, ikutlah rancangan awal. Maksudnya kita berperang dalam Madinah aja. Bila dulu sebut dalam Madinah, maksudnya persekitaran Masjid Nabawi. Kenapa dia nak perang dekat area Masjid Nabi je? Pasal dia tak payah keluar rumah. So, kalau sembunyi. Tapi Nabi kita SAW, dia terima pendapat-pendapat sahabat-sahabat. Dia kata kita buat dekat luar lah. At last, keluarlah keputusan buat peperangan Uhud dekat Bukit Uhud. Bila para sahabat tengok Nabi pakai baju besi 2 lapis, semua pakat-pakat kata apa? Kalaulah kita ikut cakap Nabi kita SAW, tentu Nabi tak payah bersusah-susah, berpayah-payah pakai lagu ni. Dan mereka pun kata, wahai Rasul, kita buat kat Madinah balik lah, buat kat area Masjid Nabi balik lah. Maka Nabi pun sebut tidak layak bagi seorang Rasul apabila telah putus sebuah keputusan, maka dia menarik balik keputusannya itu. Ayuh kita pergi ke medan Uhud. Jadi time tu Nabi SAW kumpul umat Islam. Sampai dekat Uhud, Nabi bertemu Abdullah bin Ubay. Dia bawa berapa orang? 300 orang. Nabi tanya, wahai Abdullah, hak ni siapa aku tak pernah nampak ni? Jadi Abdullah bin Ubay pun kata, ya Rasul, inilah dia orang-orang kafir yang nak bantu kita tentera Islam untuk menentang tentera kafir musyrikin Mekah. Oh, Nabi kata, aku bagi 2 pilihan lah. Sama ada mereka ni masuk Islam ataupun mereka ni patah balik, duduk balik kat Madinah, tak payah tolong kita. Sebab orang-orang kafir saat bersama dengan orang-orang Muslim, ternyata Nabi lebih tahu mereka hanyalah gunting dalam. Nabi bagi 2 keputusan. Nak masuk Islam, silakan berperang. Kalau tak mau masuk, pergi patah balik. Abdullah bin Ubay dengar, dia terus ambil keputusan yang kedua lah. Jom kita balik. Bila dia balik, dia join perang tak? Dia tak join perang lah. Kita biasa belajar sejarah kecil-kecil dulu. Dalam peperangan Uhud, berapa lawan berapa? 1000 lawan 3000 sungguh. Rupa-rupanya bukan 1000. Tinggal berapa? 700 lawan 3000 yang siap dengan tentera berkudanya. Selesai. Faham tak isunya? Kalau nak cerita pasal perang Uhud panjang lah. Tapi nak nampakkan pada kita, begitulah yang berlaku. Nabi susah payah atur jemaah tentera nak pergi perang. Tiba-tiba berlaku pembawakan ataupun kumpulan yang Nabi tak pernah nampak pun sebelum ni. Dan Nabi SAW suruh mereka balik dan mereka cenderung untuk balik. Ayat 122. إِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا. Ingat lagi lah wahai Muhammad, ketika 2 kumpulan, 2 golongan daripada pihak kamu ingin berundur kerana takut. Siapa tak takut, Syekh? 1000 nak lawan 3000 dah risau dah. Tiba-tiba 300 belah. Tinggal 700. Kekuatan pula tak mencukupi macam tentera kafir musyrikin. Maka siap dengan tentera berkuda, siap dengan senjatanya. Kita biasa dengar setiap kali nak pergi berperang, orang-orang kafir musyrikin akan menyuruh wanita-wanita mereka untuk melantunkan syair-syair. Kan?
Dulu syair ni kira ayat yang mampu membekas hati. Sebab tu Allah Ta'ala turunkan Al-Quran sebagai mukjizat. Sebab nak lawan syair-syair itu. Faham? Jadi antara syair-syairnya mereka berkata, wahai prajurit, wahai tentera-tentera kami, pergilah engkau menentang orang-orang Islam. Kalahkanlah mereka. Kerana sebentar lagi jasad dan tubuh kami kalian akan ratah-ratah. So bila tentera kafir dengar, wah, dapat dia ni, dapat perempuan ni, dapat yang ni. So mereka pun berjuang nak pergi bunuh umat Islam. Mendengarkan ucapan itu sahaja pun terkadang umat Islam pun dah rasa, melihat kepada jumlah yang ramai pun umat Islam dah rasa gerun. Tapi Allah Ta'ala kata apa? Wallahu waliyuhuma. Allah yang menjadi penolong ke atas dua puak dalam umat Islam, Aus dan juga Khazraj. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan hendaklah kepada Allah sahaja orang-orang mukmin bertawakal. Maka ayat 123 terakhir, dan sesungguhnya walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah. Allah Ta'ala telah menolong kamu dalam peperangan Badar padahal kamu berada dalam keadaan yang sangat lemah, azillah. Fattaqullah, maka bertakwalah kepada Allah, la'allakum tashkurun, mudah-mudahan kalian menjadi orang yang bersyukur. Baik hadirin hadirat rahimakumullah, sebagai penutupnya kita mai kuliah pada malam ni untuk apa? Satunya untuk menambah kita punya nilai takwa. Dan sedar tak sedar bila Allah Ta'ala suruh kita bertakwa, sebenarnya dalam ketakwaan itu akan membuahkan hasil yang dinamakan syukur. Jadi bila kita datang mai kuliah lagu ni, bukan bererti kita makin habis duit, tapi sebenarnya kita sedang menampakkan rasa syukur. Tuhan bagi kaki, Tuhan bagi duit, kita boleh isi minyak, kita boleh berjalan. Tuhan bagi lengan, tangan, kita boleh press motor. Mai tempat-tempat begini. Dan nilai takwa itu menunjukkan kita hampir menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur. Maka minta lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur itu bukan hanya dapat makan. Syukur itu bukan hanya dapat minum. Tapi syukur dalam ketaatan. Syukur yang terbaik saat kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan redha. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita Jannatul Firdausil A'la. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita menjadilah hamba Allah Ta'ala yang bersyukur. Baik hadirin hadirat rahimakumullah, jam 9.10 kita nak salat Isya. Sebelum kita berhenti, saya menyampaikan sedikit hajat pihak saya lah. Esok isteri saya akan order, dan hari Khamis akan Caesar untuk anak keempat. Jadi alim ulama di hadapan saya ni, mohon doa sekali lagi supaya majlisnya lancar, urusannya Allah Ta'ala permudahkan, ibu dan anak yang dilahirkan sihat, dan mudah-mudahan dia menjadi zuriat yang saleh dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Setelah melepaskan hajat ini, maka lapang sedikit rasa hati. Tapi kok mana pun risau juga ni. Dah start risau dah. Taib. Jadi jazakumullah khairan jazak ala hudurikum. Ayuh kita salat Isya berjemaah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.